TV KPM. Aduh, dapat projek besar ni. Ha, projek yang sebelum ni pun tak settle, tak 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 terurus lagi ni. Ha, dengan ayuh. perfailan pula kau kabut dengan kewangan. Ayuh, ayuh, Cikgu, tenang tak? Eh. Kenapa ni? Apa yang berlaku sebenarnya? saya saya dah tak boleh fikir dah ni, cik. Cik, cik puas saya dah tak boleh fikir dah sekarang ni. Sebab saya punya projek ni banyak sangat tak terurus ni saya dah tak tahu nak kena buat apa ni. Bertenang, bertenang. Jika kita nak mulakan sesuatu perniagaan, mm -hmm. kita punya sistem pengurusan uh, dokumen, kita punya pengurusan kewangan, semuanya kena susun dengan teratur. Jadi Eli janganlah runcing macam ni. Oh, boleh eh? Boleh. Oh. Jom, saya ajakkan Eli macam mana nak buat pengurusan ke, uh, perniagaan ni oh. dengan baik. Jom. Oh. Ah, boleh selesaikan masalahlah ni. Boleh dah, jangan. Okay, masing, -masing lagi. Jom, jom, jom. Hmm. Hello, hai. Assalamualaikum. Adik-adik dan juga kawan-kawan yang sedang menonton slot menengah atas bersama dengan Kak Arifin di sini yang akan temankan kawan-kawan kita ataupun adik-adik sedang menonton sekarang ini selama satu jam di mana kita akan belajar mata pelajaran yang sangat menarik pada hari ini berkaitan dengan perniagaan kerana itulah mata pelajaran kita perniagaan. Ah dan bersama dengan kita adalah cikgu Nur Lina yang sama-sama akan ajar bagaimana nak menguruskan perniagaan terutamanya dalam keadaan yang huhara tadi cikgu kan. Apa <laughs> ya. apa cikgu? Alhamdulillah. Baik, Sihat. sebelum kita memulakan pembelajaran kita, Elin nak kongsikan SOP dengan adik-adik yang berada di rumah. Untuk adik-adik hmm. jangan lupa untuk menjaga penjarakan sosial, penjarakan fizikal, kerap sanitasi tangan, cuci tangan dan sentiasa memakai pelituk muka setiap kali nak keluar dari rumah. Baik, cikgu saya akan sanitize tangan saya dahulu. Dekat cikgu, ke cikgu pula. Baik, cikgu kita dah sanitize tangan kita. Jadi kita nak berkenalan pula dengan murid-murid dalam talian yang akan sama-sama belajar dengan kita untuk mata pelajaran perniagaan ni. Ha, kita ada dua buah sekolah, murid-murid daripada dua buah sekolah ni. Yang pertama pada Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Klang Selangor. Ah ya. sekolah cikgu ya? Ah ha, sekolah saya. Oh, Anak okay. murid saya. Okey. Kita berkenalan dulu dengan adik Syamil Nazwan. Boleh perkenalkan diri? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera Kak Eli dan Cikgu Lina. Saya Muhammad Syamil Nazwan bin Muhammad Nazrul dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Klang. Wow, kacak orangnya, cikgu. Segak. <laughs> Baik, seterusnya terima kasih Adik Syamil. Seterusnya kita berkenalan dengan Adik Haziq. Assalamualaikum dan salam sejahtera Kak Elin dan cikgu. Saya Muhammad Aziz bin bersekolah di SMK Negeri Kelang. Wow, comel Adik Haziq ni. Terima kasih Adik Haziq dan yang seterusnya adalah Adik Izahin. Assalamualaikum dan selamat sejahtera Kak Eli dan Cikgu Nurina. Saya Muhammad Zain bin Ahmad Azhan dari Sekolah SMK Tinggi Kelang. Terima kasih. Comel. Saya suka rambut dia. Rambut dia ah. sangat bergaya. Okey, terima kasih adik daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Kelang. Seterusnya dengan adik-adik daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Lajau, Wilayah Persekutuan Labuan. Ah. Jauh. Ah, kita, kita import khas. Ya, yang oh. di diimport khas ni. Jauh kita terbangkan ni. Kita berkenalan dengan adik Wan Nur Zihan. Salam sejahtera Kak Eli dan Cikgu. Nama saya Wanul Zihan Binti Taib dan bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Lajau, Labuan. Ah, boleh bang kalau lah kau. Ah. Oh. Terima kasih Adik Nur Zihat. Seterusnya kita berkenalan dengan adik Aiman Nazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada Kak Eli dan Cikgu saya Muhammad Taman Azim bin Bobi bersekolah menengah kebang, bersekolah di sekolah menengah kebangsaan Lajau wilayah Persekutuan Labuan. Okey. Kacak juga orangnya cikgu. Seterusnya kita berkenalan dengan adik Nur Afika. Assalamualaikum dan salam sejahtera Kak Eli dan cikgu. Saya Siti Nur Afika dan bersekolah di sekolah menengah Ah, Okey biasalah tu kadang-kadang bila dalam talian ni masalah-masalah uh, uh, connection uh, ni memang selalu berlaku. Ah uh, betul. Inilah situasi yang kita terpaksa lalui. Cabarannya, challenge cabaran-cabaran. Betul. Okey. Okay. Terima kasih adik-adik dalam talian ni, akan sama -sama yang akan sama-sama belajar kita kejar lagi ni jadi cikgu. Tadi yeah. bukan dengan gimmick kita tadi tu kan. Err eh, ialah um, saya macam kelam kabut, huru-hara ni tak tahu nak urus ke perniagaan. So apakah standar uh, standard pembelajaran yang akan kita kaitkan dengan gimmick kita tadi. Okey Eli, uh, hari ini kita akan belajar rancangan perniagaan mm -mm. Uh, untuk me menyelesaikan kekusutan yang melanda <laughs> Eli tadi. Okey, uh, jom kita tengok dulu standard pembelajaran kita pada hari ini. Boleh. Okey, kalau kita tengok standard pembelajaran kita pada hari ini, yang pertama uh, murid akan menghuraikan format rancangan perniagaan. Kemudian, uh, mereka akan menyediakan satu rancangan perniagaan. Inilah hmm. yang kita akan belajar pada hari ini. Hmm. Uh, okay. Jadi, uh, mungkin selepas ini mereka boleh menjadi seorang ahli perniagaan yang berjaya juga. Ya, betul. Uh, jadi, untuk anak murid cikgu yang berada di rumah... Dan juga yang berada di studio, sediakan buku teks, sediakan buku catatan uh -huh. untuk kamu menulis segala isi pelajaran yang kita akan pelajari pada hari ini. Baik. Okay. Uh. Kita dah nak mula belajar ni? Kita nak mula belajar tapi kita nak berehat dulu, cikgu. Boleh? Okey. Uh, boleh. Kita berehat seketika, kita bagi peluang dekat adik-adik di rumah terutamanya untuk uh, membuat persiapan, uh, sediakan buku teks, buku tulis dan sebagainya untuk memulakan pelajaran Kejap lagi kita kembali selepas ini di slot mendengar atas Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. KPM. Didik TV KPM. boleh. Silakan tuan. Okey. Silakan duduk. Okey, Umar. Ada apa yang saya boleh bantu? Uh, begini cik kawan. Uh, saya seorang saya nama saya Masih Ayub, saya usahawan roti. Baru ni saya kat saya telah dapat tawaran tender untuk mengusahakan roti ke seluruh pasar raya uh -huh. seluruh negara. Ini masalahnya saya kat kami ada fisik masalah dana. Untuk menampung kos bagi memberi pelatihan seperti oven dan pengadun ya, Untuk kami me, me, membuat roti tersebut lah Jadi saya berjumpa macam ni dengan hasrat dan harapan untuk membuat pinjaman sedikit lah hmm. Untuk menampung hmm. kos tersebut Okey boleh Cik Asri Sekiranya Encik Asri berminat untuk membuat pinjaman di bank kami Encik Asri perlu sediakan dokumen Apakah dokumen sebut awal yang boleh saya sediakan Baik, dokumen yang Encik Asri perlu sediakan adalah rancangan perniagaan. Jadi, rancangan perniagaan tersebut Encik Asri sediakan, kemudian lampirkan dengan borang permohonan. Oh. Itu saja Encik Asri. Oh, kalau dokumen baik, saya, teman, saya akan cuba sebaik mungkin untuk menyediakan dokumen-dokumen lah. Baik, terima kasih Encik Asri. Terima kasih Encik Asri. Baik kembali di slot menengah atas di KPM bersama dengan Kak Elia Arifin di sini dan juga Cikgu Nur Lina di mana kita akan sama-sama belajar mata pelajaran perniagaan untuk topik yang lebih khusus adalah rancangan perniagaan Cikgu ya seperti mana kita tengok video tadi bagaimana kita nak menjalankan sesebuah perniagaan kita perlu tahu asasnya kita perlu tahu apa perkara yang sangat penting terutamanya dalam menguruskan kewangan dan juga uh, organisasi sesuatu Ya dan juga tersebut. pendokumentasian sebenarnya yang paling penting, penting sekali. Ha, ya, baik. baik. Okey. Uh, jadi cikgu uh, anak murid cikgu yang berada di studio, di dalam talian dan hmm. juga yang berada di rumah. Cikgu nak tanya uh, apa yang kamu dah yang kamu faham berdasarkan video yang kamu tonton tadi Siapa nak bantu cikgu untuk jawab? Ah. Ha. Okey. Murid-murid dalam talian mungkin boleh angkat tangan kalau nak jawab. Yang berada dalam talian. Okey, siapa yang nak bantu cikgu Aiman ke? Saya cikgu. Okey, silakan Haziq. Rancangan perniagaan merupakan dokumen bertulis yang menerangkan maklumat perniagaan atau projek yang hendak dijalankan secara menyeluruh dan terperinci. Wow. macam mana cikgu? Haziq. Tahniah Haziq. Awak dah advance selangkah ah. sebelum kita cikgu memulakan. Belajar mengajar. Ya betul. Oh, ya Okey Haziq, bagus Haziq. Okey, hari ini kita akan belajar rancangan perniagaan dan maksud rancangan perniagaan ialah uh, merupakan dokumen bertulis seperti yang Haziq bagi tahu tadi ya. Dokumen mm -hmm. bertulis yang menerangkan maklumat uh, mengenai perniagaan ataupun projek yang hendak dilaksanakan. Okey, terima kasih Haziq. Kalau kita tengok tadi video tadi menceritakan tentang Encik Asri tengah Kusutan macam Eli tadilah sebab dapat satu projek yang besar nak buat roti nak hantar ke seluruh Malaysia tadi kan tapi menghadapi kekangan dari segi modal. Betul, modal, kewangan, pemfailan apa semua kan. Okey, jadi sekarang ni kenapa kita perlu buat rancangan perniagaan mm -hmm. dan apakah kepentingan rancangan perniagaan kenapa kena buat rancangan perniagaan mm -hmm. apakah kepentingannya siapa yang nak bantu cikgu untuk jawab mm. okey kepentingan rancangan perniagaan siapa nak bantu cikgu mm -hmm. angkat tangan okey aiman silakan aiman. aiman terima kasih aiman Oh, pantas aiman mm -hmm. okey apa dia so, aiman kepentingan dia dekat kepentingan menyediakan rancangan perniagaan ialah yang pertama memberi peluang kepada usahawan menilai projek yang dirancang dengan teliti. Ya, betul. Terima kasih Aiman. Okey, siapa lagi nak bantu cikgu? Terima kasih Aiman. Okey, siapa lagi nak bantu? Siapa? Siapa, siapa lagi nak bantu? bantu cikgu untuk menjawab? Syamil. Saya cikgu. Ah, duduk okay. dengan Ah. Kepentingan menyediakan rancangan perniagaan ialah merancang keperluan sumber perniagaan. Ya, betul. Terima kasih hmm, Syamil. Syamil ni selalunya saya panggil dia Abe. Abe. Ah, sebab ah. dalam kelas ni ada dua Syamil. Oh. Jadi untuk membezakan Syamil nombor satu dan Syamil nombor dua, Syamil nombor satu kita panggil dia Abe. Abe. Ah, okay. Ah, sebab Terima kasih Kelantan ke? Ya, betul. Oh, okay. Okay. Tenang. Ah, seterusnya kita ada lima eh, ah, kepentingan. Okay. Yang ketiga, apakah kepentingan yang seterusnya? Siapa yang nak bantu cikgu? Siapa? Izahin. Ya, silakan Kepentingan menyediakan rancangan perniagaan ketiga ialah menjangka risiko dan masalah yang akan timbul semasa melaksanakan projek perniagaan. Ya, betul. Okey. Uh, rancangan perniagaan ini, uh, ya terima kasih, terima kasih Izahin. Rancangan perniagaan ini memang kita sediakan untuk uh, melaksanakan projek yang kita dapat ini uh -huh. dan seterusnya siapa yang boleh bantu cikgu untuk kepentingan yang keempat okey nurzihan ah, nurzihan memberi gambaran sama ada projek yang dirancang berdaya maju atau tidak okey terima kasih zihan okey kita nak tengok eh adakah nah. projek ini boleh pergi jauh ke depan lagi uh -uh. okey seterusnya yang terakhir siapa yang nak bantu cikgu bagi jawapan. Afika. Silakan, ke Afika. Kepentingan yang terakhir ialah meyakinkan pihak pelabur atau bank. Okey, terima kasih Nur Afiqah. Okey, inilah dia hmm. lima kepentingan kenapa kita perlu sediakan uh, rancangan perniagaan. Okey kita tengok tadi eh memberi peluang kepada usahawan kemudian merancang keperluan sumber manusia menjangkakan risiko dan masalah yang akan timbul memberi gambaran sama ada projek dirancang berdaya maju ataupun tidak dan meyakinkan pihak pelabur ataupun bank itu yang paling penting sebenarnya tujuan utama kepentingan kita membuat rancangan perniagaan okey seterusnya kita akan pergi kita dah belajar tadi apa itu rancangan perniagaan dan apa itu Kepentingan, kepentingan dia. Kenapa perlu buat RP ini? Okey. Okey. Sekarang ni berdasarkan video yang kamu telah tonton tadi mm -hmm. untuk uh, anak murid cikgu yang berada di dalam talian dan yang berada di rumah, jom bersama-sama dengan cikgu kita gunakan video tadi untuk kita buat format rancangan perniagaan. Okey. Ha. Wow, boleh buat format sendiri. Ya, inilah oh. yang mereka akan belajar sebab tu tadi Ellie uh -huh. saya bagi tahu, uh, rancangan perniagaan ini, bukan sahaja digunakan untuk menjawab peperiksaan uh -huh. tetapi juga membantu mereka untuk uh, menjadi usahawan. Ya, menjadi Selepas usahawan ha suatu hari nanti. Hmm, uh, betul. Hebat kan mereka ni sekarang? Betul cikgu. Zaman-zaman saya pun uh, belum lagi sampai belajar <laughs> macam cikgu. Mereka dah dapat lebih banyak ilmu. Ya daripada betul. Tingkat awal lagi kan? Uh, okey. Baik. Jom. Kita jadi, buat sekarang cikgu kita format buat sekarang. Okey, okay. uh, baik. Anak murid cikgu yang berada di dalam talian dah bersedia? Dah bersedia ke? Boleh tunjuk thumbs up? Okey. Okey, okay. jadi jom kita tengok uh, format rancangan perniagaan. Baik. Okey, kita tengok yang pertama eh uh, seperti di paparan di paparan kita. skrin kita uh -huh. ini. Okey, format rancangan perniagaan kesemuanya ada 12. Hmm. -mm. 12. Okey. Ringkasan eksekutif, pengenalan, latar belakang perniagaan, Lata kemudian belakang latar belakang pemilik, pemilik ataupun rakan fungsi. kongsi, kedudukan tapak projek, objektif projek, rancangan pentadbiran, rancangan operasi, rancangan pemasaran, rancangan keuangan, penutup, lampiran ataupun dokumen sokongan. sokongan. Berdasarkan 12 uh, format ini, jom kita buat kita bantu Encik Asri tadi untuk uh, mendapatkan uh, pinjaman bank hmm, dengan pinjaman membuat bank. rancangan perniagaan berdasarkan 12 aspek yang cikgu berikan ini. Baik. Boleh tak anak murid cikgu yang berada di dalam talian, Kalau boleh tunjuk thumbs up? Okey. Okey, bagus. Jom kita mulakan yang pertama. Okey, yang pertama kalau kita tengok dekat sini, kita perlu uh, membuat ringkasan eksekutif. Okey, siapa yang boleh bantu cikgu apakah itu ringkasan eksekutif dan bagaimana apa yang perlu ada dalam ringkasan eksekutif tersebut? Hmm. Siapa nak so, bantu cikgu? Okey, Nurzihan, silakan. Ringkasan eksklusif ini merupakan memberikan gambaran ringkas yang spesifik berkenaan keseluruhan perniagaan yang dijalankan. Wow, hebat. Hebat, bagus. Zihan, jawapan yang lengkap. Iaitu gambaran ringkas tentang sesuatu perniagaan yang kita akan jalankan. Okey, apa yang perlu ada Nur Zihan dalam ringkasan eksekutif tu? Boleh tak bagi tahu cikgu sedikit apa dia? Okey, nombor satu ialah maklumat pemilik, seterusnya model permulaan, nama perniagaan, alamat perniagaan, bentuk perniagaan, kegiatan utama produk atau perkhidmatan dan akhir sekali ialah nombor pendaftaran perniagaan atau nombor lesen perniagaan. Terima kasih Norzihan jawapan yang baik kamu berikan kepada cikgu. Okay. Ya betul eh kalau uh, anak murid cikgu yang berada di studio dan yang berada di rumah Ah uh, tadi Norzihan ada bagi tahu kita ringkasan eksekutif yang baik seperti yang Norzihan beritahu tadi eh uh -huh. yang mana kita ada maklumat pemilik, kita ada modal permulaan kalau kita tengok dalam skrin eh uh -uh. ada modal permulaan uh, kemudian kita ada apa lagi Tu Eli? Nama kita ada, perniagaan, Ya. Yeah. Alamat perniagaan. Betul. Bentuk perniagaan. Bentuk, uh, kegiatan utama produk atau perkhidmatan dan nombor pendaftaran perniagaan atau nombor lesen perniagaan. Okey. Bagus. Ah. Eli pun boleh belajar sekali bersama-sama dengan cikgu. cikgu. Wow. Saya pun dah macam rasa nak jadi usahawan dah sekarang Selepas ini. ni kan. Ha, nak. Okey, tak dah. Okey, okay. cikgu. Seterusnya. Uh, tadi uh, kita dah bagi tahu kan? Cikgu mm -hmm. dah bagi tahu apa kepentingan untuk kita buat uh, rancangan, rancangan perniagaan. perniagaan. Okey, apa kepentingan untuk kita buat rancangan perniagaan? Uh, Aiman, boleh bantu cikgu Aiman? Kenapa? Kenapa kita nak buat rancangan perniagaan ni? Ini adalah aspek yang nombor dua ni dalam uh, format rancangan perniagaan. Hmm, silakan. Ia punya kepentingan juga. Ya, apa hmm. tadi? Kenapa kita kena buat rancangan perniagaan? Salah satunya. Supaya kita dapat supaya kita dapat memohon pinjaman Uh, merancang pelaksanaan perniagaan. Ya. Yeah. So, betul. Memberi keyakinan kepada bank untuk membiayai kos pelaksanaan perniagaan. Okey. Okey, terima, terima, terima kasih Aiman. Kita minta satu eh Tiga jawapan uh -huh. yang diberikan. Inilah contoh pelajar cemerlang yang kita nak ya eh, sebenarnya. Uh -huh. Sama ya betul. Sama juga dalam uh, SPM nanti sekiranya minta satu Uh, kamu boleh tulis lebih tak ada masalah hmm. itu yang terbaik sebenarnya baik okey terima kasih aiman okey seterusnya kita pergi pula kepada aspek yang ketiga iaitu latar belakang perniagaan siapa boleh bantu cikgu apa itu latar belakang perniagaan dan sebenarnya apa yang kita perlu tulis dalam latar belakang ha. perniagaan Zahir. itu zainah angkat tangan okey zahid cuba zahid latar belakang perniagaan menceritakan tentang maklumat-maklumat asas berkenaan perniagaan yang dicadang atau perniagaan yang sedang beroperasi. Ya, betul. Okey, apa maklumat yang perlu ada Zahin dalam tu? Maklumat yang perlu ada di dalam latar belakang perniagaan adalah nama bank, nombor akaun bank, nama perniagaan, alamat perniagaan, nombor telefon dan faksimili, bentuk perniagaan, kegiatan utama perniagaan tarikh mula tarikh mula perniagaan perniagaan tarikh pendaftaran nombor pendaftaran modal oh dan. permulaan dan sumber pembiayaan okey terima kasih Izahin okey untuk terima. memastikan rancangan perniagaan kita itu sempurna baik supaya diterima dan meyakinkan pihak ketiga inilah aspek yang perlu ada dalam latar belakang perniagaan. Hmm. Okay. Ini harus murid-murid uh, harus ingat cikgu ya. Kerana uh, kan ya, kan? betul. Untuk kita sediakan uh, kita buat kita punya rancangan perniagaan. Okey. Okay. Okay. Yalah sebab kita kan nak mulakan perniagaan. Jadi mestilah kena tahu latar belakang perniagaan kita. Betul. Kalau tak kita... macam mana bank nak bagi kita pinjam? Ha, nak bagi, nak dapatkan kredit. Ah, nak dapat tu. Ya, betul. Hmm. Okey, seterusnya. Ah, kita sambung lagi aspek yang keempat dalam ah, format rancangan perniagaan, perniagaan iaitu latar belakang pemilik ataupun ah. rakan kongsi. Siapa yang nak bantu cikgu? Apakah item yang patut ada dalam latar belakang pemilik ataupun ah. rakan kongsi? Siapa yang nak bantu cikgu ni? Ha, angkat tangan cepat buat. Ah, ha, Syamil, oh, silakan okay, Syamil, Syamil. Abel, cepat beh. Ah. Abel latar belakang pemilik atau rakyat kongsi, item-item yang diperlukan sepertinya nama penuh, tarikh dan nombor, alamat tetap, sumber telefon kemahiran, nombor kad pengenalan, status perkahwinan dan kelakuan akademik. Okey, terima kasih terima Syamil terima kasih, Nazwan. Okay, jawapan yang baik, okay, tadi kita dah uh, beritahu dalam kita punya rancangan perniagaan latar belakang perniagaan kita hmm. dan sekarang kita kena beritahu pula dalam rancangan perniagaan latar belakang pemilik ha, contoh tadi kan katakanlah macam Eli nak ha -ha. pinjam tadi jadi Eli kena nyatakan latar belakang Eli ha, okay kenapa agak-agak Eli rasa kenapa Eli perlu nyatakan latar belakang pemilik ni dalam rancangan perniagaan Eli tu supaya kita dapat a uh, yakinkan kepada pihak bank dan itu adalah kesahihan Ya. Perniagaan kita ha, maksudnya ya, betul takdahlah dia orang kata macam palsu kan Perniagaan palsu ha. ya betul jadi sebenarnya bank tahu siapakah peminjam ini ha. Ha, dia tahu, oh eli yang ha. meminjam jadi sahih orangnya sahih orangnya ini orangnya ha, okey itulah sebabnya ya okey seterusnya aspek yang kelima ha, okey apa yang perlu ada ialah kedudukan Uh, kedudukan tapak projek. Kedudukan tapak projek, apa maksud dia ni kedudukan tapak projek dan apa sebenarnya yang kita perlu persembahkan dalam kita punya rancangan perniagaan? Uh -huh. Siapa yang nak bantu cikgu? Boleh angkat tangan siapa nah. yang nak bantu? Nak jawab pun boleh. Cikgu. Okey, Syamil Abel lagi. Oh, Okey, ha, Abel. Oh betul. Sini lah. Abel. Kedudukan tapak projek ni merupakan lakaran atau lokasi padang yang menunjukkan kedudukan atau lokasi tapak perniagaan sebenar atau yang dicadangkan. Oh, betul kata cikgu. Terima kasih Syamil, Syamil. terima kasih Abe. Okey, ah uh, betul eh seperti apa yang Syamil uh, beritahu tadi, kedudukan, lokasi di mana sebenarnya tempat mm -hmm. kita menjalankan perniagaan kita. Mm -hmm. uh, jadi Uh, pihak ketiga pun nak tahu juga mm. uh, dekat mana sebenarnya lokasi uh, kita punya tapak perniagaan tu uh, betul ke tidak mm -mm. Uh, kan uh, kalau tak nanti bank pun akan uh, rasa ragu-ragu eh betul. ya ke okey jadi cikgu mungkin boleh teruskan uh, selepas kita dah tahu kedudukan tapak projek apa lagi uh, elemen yang perlu kita apa lagi berat? elemen yang kita perlu lakukan mm -mm. ha kita ah. teruskan dengan uh, aspek yang keenam baik okey aspek yang keenam ialah objektif Uh, projek ataupun objektif uh, perniagaan yang kita nak buat ni lah. Okey. Uh, dia latar belakang. Okey dia ikut dia punya proses dia. Okey, apakah yang perlu kita tulis uh, di dalam rancangan perniagaan kita itu apakah objektif projek yang kita perlu tulis dalam kita punya rancangan perniagaan itu? Uh, siapa yang nak bantu cikgu? Ah uh, Aiman Ai Aiman Abang paling bersemangat sekali. Ya, daripada tadi ya. Ah, kita tengok ah. dia tersenyum. <laughs> Bagus senyum. je. Silakan Aiman. Alhamdulillah. Uh, objektif projek ini mengandungi tiga maklumat yang berkaitan. Yang pertama, sasaran jualan. Yang kedua, sasaran untung. Dan yang ketiga adalah sasaran pelanggan. Okey. Betul uh, ke cikgu? Betul. Jawapan? Okey, oh. okay, betul. Okey, terima kasih uh, Aiman. Aiman. Tapi kan Aiman, cikgu nak tanya sikit boleh tak Aiman? Boleh juga, boleh. Okey, apakah yang dimaksudkan dengan sasaran pelanggan itu Aiman? Sasaran pelanggan merujuk kepada kumpulan sasaran di, yang dikenal pasti akan menggunakan produk atau perkhidmatan yang ditawarkan oleh perniagaan. Okey, terima kasih Aiman. Okey, itulah yang dimaksudkan dengan sasaran pelanggan. Mm -hmm. Maksudnya Uh, jangkaan pelanggan kita yang akan menggunakan produk yang kita akan pasarkan nanti. Oh. Uh, jadi pihak ketiga dia nak tahu uh, siapakah bakal pelanggan yang akan gunakan produk kita hmm. dan siapa yang kita sasarkan hmm. adakah kita sasarkan kepada wanita sahaja lelaki uh, sahaja, sahaja. Uh, ya betul Baik. ataupun kanak-kanak saja ataupun keseluruhannya. keseluruhannya kalau keseluruhannya skop dia lebih besar. Lah, cikgu yeah, lebih besar dan kebiasaannya kalau uh, skop tu paling uh, besar hmm. maksudnya uh, produk yang dijual tu boleh digunakan untuk uh, semua lapisan Aha. usia maka lebih mudah untuk uh, melariskan bukan lebih mudah untuk pihak bank oh meluluskan, meluluskan uh, pinjaman uh, yang diminta oleh uh, pengusaha tersebut uh, itu sebab dia tidak terlalu spesifik atau khusus secegur uh, ya yeah, baik betul. kita akan berehat ketika cikgu kita akan kembali selepas ini dengan uh, rancangan perniagaan yang lebih terperinci dari cikgu Norlina jadi teruskan menonton slide menengah atas di didik tv kpm jangan ke mana-mana KPM. Kembali di slot menengah atas di TV KPM bersama dengan Kak Elia Arifin di sini dan juga Cikgu Nolina di mana kita belajar mata pelajaran perniagaan secara khususnya topik kita adalah rancangan perniagaan. Kalau tadi sebelum kita rehat, Cikgu Nolina ada kongsikan tentang objektif projek. Ya. Aa, okay. Dan telah pun diterangkan oleh murid-murid dalam talian yang bersama dengan kita hari ini. Jadi sekarang ini Cikgu nak teruskan dengan rancangan pentadbiran pula. Okey, seterusnya kita tengok pula rancangan pentadbiran. Okey, dalam uh, uh, rancangan perniagaan, okey, uh, usahawan perlu menyediakan rancangan pentadbiran. Uh, maksudnya dalam rancangan pentadbiran ini, mereka akan menerangkan uh, kos yang terlibat dalam pentadbiran, kenapa mereka perlu melakukan bisnes tersebut, perniagaan tersebut. Uh -huh. Okey sekarang ni cikgu nak minta siapa yang boleh bantu cikgu untuk beritahu apa yang kita perlu tulis di dalam kita punya rancangan pentadbiran. Siapa yang nak membantu cikgu ni? Ha siapa boleh angkat tangan? Angkat tangan. Yang nak bantu siapa yang nak jawab? Siapa yang nak jawab? Ha silakan. Ini semua ada berada dalam buku teks, Cikgu, ya? Ah Ya. Boleh yang tahu? ini, hari ini kita akan belajar rancangan perniagaan ini. Uh -huh. uh, anak murid Cikgu yang berada di rumah uh -huh. uh, dan juga yang berada di dalam talian ini boleh rujuk uh, buku teks tingkatan 5, bab 7. Baik. Ah, tadi kita nampak Zahin. Angkat tangan, Zahin. Silakan, Zahin. Uh, ada empat perkara yang perlu kita tulis dalam rancangan pentadbiran. Yang pertama ialah menyediakan carta organisasi perniagaan. Yang kedua, menyediakan spesifikasi tugas mengikut jawatan. Yang ketiga, menyediakan jadual imbuhan atau gaji serta insentif yang diberikan. Yang keempat, menyediakan senarai keperluan pejabat. Wow, hebat. Baguslah Zahin. Sama jawapan seperti yang Cikgu telah sediakan. Ada empat tadi ya Zahin sebut menyediakan carta organisasi, kemudian spesifik tugas mengikut jawatan. Uh, sediakan jadual imbuhan ataupun gaji serta insentif yang diberikan dan menyediakan senarai keperluan pejabat. Okey, ini tadi yang cikgu bagi tahu, uh, uh -huh. senarai keperluan pejabat tadi itu, uh -huh. uh, apa barang apakah kos-kos yang terlibat baik. Uh, di dalam uh, pentadbiran. Hmm. Okey, terima kasih Izahin bantu cikgu berikan jawapan yang baik. Uh -huh. Okey, kita dah habis dekat bahagian rancangan pentadbiran, seterusnya Uh, kita pergi ke aspek yang berikut baik. rancangan operasi. Rancangan operasi dan diingatkan juga kepada adik-adik di -adik rumah sentiasa ambil nota terhadap pembelajaran cikgu uh, pada hari ini. Cikgu ya? Ya betul. Hmm, Okey baik terusnya okay. cikgu. Seterusnya adalah rancangan operasi apa yang dikatakan rancangan operasi dan apakah item yang perlu ada rancangan operasi. Okey rancangan operasi ini adalah satu uh, bahagian yang dilakukan oleh usahawan untuk menghasilkan produk tersebut. Okey, siapa boleh bantu cikgu? Apakah item aspek yang perlu ada dalam rancangan operasi ini? Siapa boleh jawab? Ah, Aiman, silakan Aiman. Senyum sentiasa Aa. Aiman. Uh, item yang perlu ada dalam rancangan operasi. Yang pertama, carta aliran proses. Kedua, senarai mesin dan peralatan. Yang ketiga, perbelanjaan operasi perniagaan. Yang keempat, keperluan bahan mentah. Kelima, susun atur ruang operasi dan yang terakhir, pembahagian tugas. Wow, hebat Aiman. Terima kasih Aiman. Ah, ha, samalah dengan jawapan cikgu. Ha -ha. Aiman rujuk dekat mana Aiman? Saya rujuk dekat buku teks cikgu. Okey, muka surat berapa Aiman? ke surat 208. Terima kasih Aiman. Sebenarnya ada sebab Ellie kenapa mm -mm. cikgu tanya? Sebab mungkin anak murid kita yang di rumah tu sedang mencari di muka surat berapa Betul. nak dapatkan jawapan bagi Aiman sebutkan tadi Aha. rancangan operasi. Baik. Okey, inilah maklumat yang perlu ada dalam rancangan operasi. Okey, yang paling susah sebenarnya untuk disediakan ialah carta alil proses. Wow. Okey, jom kita tengok bagaimana carta alir proses itu okay. eh okey uh, merujuk kepada video yang kita tonton tadi tu uh -huh. encik asri dan cik Kamal uh, untuk uh, pembuatan roti pengusaha makanan roti eh okey ini adalah contoh contoh a uh, carta alir yang uh, boleh digunakan untuk encik asri uh, mula Okey, kita start mula, mula. kemudian uh, menyukat bahan. Ini cara-cara untuk membuat roti. Baik. Uh, menyukat bahan, kemudian uh, mengadun, bahan. Uh, mengisi inti dan membentukkan, membakar adunan, uh, proses penyejukkan dan sekiranya hasil memuaskan maka kita terus pergi ke bahagian pembungkusan dan penlebelan. Tapi katakanlah roti tersebut tidak mengikut spesifikasi okay. yang telah ditetapkan mengikut right. standard mm -hmm. uh, kilang tersebut maka dia perlu uh, pergi ke tidak sama ada uh, dijual kepada industri lain contohnya uh, tenakan untuk dijadikan uh, baja mm -hmm. ataupun proses pergi semula untuk uh, mengadun bahan ini tadi dan diingatkan kepada uh, anak murid cikgu yang berada di dalam talian dan yang berada di rumah pastikan mula dan tamat itu bulat bulat ah uh, bentuknya bulat itu untuk memudahkan ingat. saya ya lah cikgu untuk ya? memudahkan ingat ah oh. uh, bentuknya bulat dan sekiranya ada uh, yang empat segi ni namanya Proses, proses. Uh, yang ini uh, yang bentuk diamond ni, ha? uh, itu namanya membuat keputusan. Membuat keputusan. Sama ada ia ataupun tidak. Uh, bentuknya seperti diamond. Diamond. Oh. Uh, ini pun antara soalan-soalan uh, yang biasa keluar lah. Oh. Uh, dan sebenarnya, Eli uh -huh. untuk pengetahuan Eli, yang ini juga merupakan uh, uh, bab yang perlu dilakukan uh, kertas, dalam kertas tiga uh -huh. untuk calon-calon SPM. Jadi, sangat penting untuk murid-murid uh, ya, di betul. rumah terutamanya ingat setiap simbol-simbol uh, di, di dalam alir carta alir itu. Ini. Okay. Jadi, kita pergi yang seterusnya, rancangan pemasaran. Uh -huh. okay. Di dalam rancangan pemasaran ini, uh, dia menerangkan bagaimana produk itu akan dipasarkan. Ha jadi antara item-item yang terlibat ialah siapa ada tak yang nak bantu cikgu sekarang ni siapa nak oh itu dia nurzihah okay, zihan okey zihan, okay, oh, zihan. angkat bagus nombor satu ialah maklumat pesaing keperluan pelanggan campuran pemasaran potensi untuk meluaskan perniagaan Okey, terima kasih Zihan, cikgu dah terbuka dah jawapan ni. Tapi tak apa Aa. cikgu yakin Zihan sebenarnya telah melakukan uh, homework kerja rumah dulu. Ah, sebelum kita bermula. Ah, sebelum kita memulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Mm -hmm. Tahniah Zihan, terima kasih Zihan. Okey, jom kita tengok dalam rancangan pemasaran yang pertama kita perlu ada maklumat pesaing. Maksudnya dalam perniagaan yang kita buat, mm -hmm. siapakah pesaing kita? Oh, harus tahu juga. Ya, kita perlu tahu. Kita perlu kaji juga. sebelum kita nak buka sesuatu perniagaan, kita perlu tahu juga siapakah kita punya pesaing kita. Kemudian kita juga perlu tahu keperluan pelanggan. Apakah kehendak pelanggan? Apa yang pelanggan kita perlukan? Supaya kita dapat menyediakan produk yang bersesuaian dengan kehendak pelanggan kita. Baik. Dan uh, campuran pemasaran ini terdiri daripada 4S iaitu produk, price, place dan promotion. Uh -huh. Okay. Dan yang terakhir, potensi untuk meluaskan perniagaan. Okey, inilah dia yang perlu ada dalam rancangan perniagaan. Cikgu, kita. saya nak tanya satu soalan. Boleh, Eli. Kenapa kita harus mengenal pasti maklumat pesaing kita, cikgu? Okey, kenapa kita perlu a uh, mengenal pasti maklumat pesaing kita, Eli? Hmm? Sebenarnya kita dapat tahu apakah uh, sebab kita kan melakukan perniagaan yang sama. Right. Jadi kita kena tahu uh, apakah uh, kelebihan pesaing tersebut okay. supaya kita dapat buat satu penambah baik kan kepada produk kita uh -huh. ataupun perkhidmatan kita jadi pelanggan akan datang kepada ah. produk kita bukan hanya kepada produk tapi kepada uh, servis yang kita berikan kepada customer uh, kepada pelanggan, pelanggan kita. kita ah baik. ya betul okay. itulah dia maklumat pesaing maksudnya kita nak tengok apa pesanan kita buat jadi kita buat penambah baik kan kepada produk dan perkhidmatan kita. Baik. Okey. Okay. Okay. Terima kasih okay. cikgu. Cikgu boleh teruskan? Boleh, silakan cikgu. Okey. Seterusnya rancangan ha. keuangan. E, Ini ha. dinanti-nantikan ni. Yes, yang ni yang kita tunggu-tunggu ni. Ini Adi yang kat Eli kelam kabut huru-hara ni. Yang Datang. Eli rungsingkan tadi tu kan. ni Modal okay, tak cukup. jadi sekarang ni cikgu tak nak tak nak cakap dulu. Baik. Cikgu nak tanya anak murid cikgu dulu yang berada di dalam talian. talian. Okey, siapa nak bantu? Ah, Haziq. Haziq. Silakan, Silakan Haziq. Ha, rancangan kewangan ini disediakan dengan mengambil kira kos atau modal memerlukan projek. Sumber pembiayaan dan pelan pembangunan balik pembayaran balik modal. Rancangan keuangan yang lengkap dan terurus merupakan elemen penting sebagai rujukan kepada pihak luar dalam memberikan pinjaman dan menarik pelaburan. Oh, Okey panjang jawapan ha -ha. Haziq. bagus Haziz. Uh, uh, tanya Haziq. Okey inilah yang dimaksudkan dengan rancangan keuangan disediakan dengan mengambil kira kos atau modal untuk memulakan projek. ...rancangan keuangan yang lengkap dan terurus... ...macam Eli tadi. Ah, ah, <laughs> rancangan kewangan yang lengkap dan terurus... ...merupakan elemen penting... ...sebagai rujukan kepada pihak luar... ...dan juga memberikan pinjaman dan pelaburan. Mm -hmm. so, jadi, di dalam uh, rancangan perniagaan... ...sebenarnya ini yang... ...bukan ini sajalah. Sebenarnya semua aspek... Uh, ...ke-12 aspek itu penting. Tetapi, uh, rancangan keuangan ini... ...perlu dititik beratkan. Untuk meyakinkan uh, bakal pelabur... Dan juga uh, pihak ketiga hmm. yang kita nak mohon uh, pinjaman itu tadi. Okey. Uh, Okey. Jadi apa sebenarnya yang perlu ada dalam rancangan keuangan ni? Kita cuma tahu kena uh, nak kos apa semua dan apa dia sebenarnya yang perlu ada. Okey. Okay. Ini sebenarnya yang perlu ada. Ah. Uh, kita kena ada penyata aliran tunai. Ini proforma penyata aliran tunai. Bagi tiga bulan berturut-turut. Jadi kita harus faham dan juga belajar dan faham bagaimana nak lakukan atau hasilkan rancangan kewangan, Cikgu, ya? Ya, betul. Macam performa inilah terutamanya ya, kita harus belajar. Ya, penyata aliran. Aa, okay. Ini namanya penyata aliran tunai. Aa, aa. Maksudnya kita menjangkakan dalam tempoh tiga bulan yang pertama, okay, berapakah jumlah penerimaan? Uh, keuangan dalam perniagaan kita okay. dan berapakah jangkaan uh, perbelanjaan uh, yang kita lakukan untuk operasi perniagaan kita hmm. uh, jadi kalau tengok dalam uh, rancangan keuangan ini dalam penyata aliran ini okay. kalau tengok bahagian pem, uh, pembayaran tu kita ada pendawaian uh, kedai kita ada bayaran gaji okay, hmm. ini yang paling yang yang penting Ellie. Betul. gaji KWSP PERKESO Okey kalau kita tengok uh, dekat sini uh, ini adalah jumlah uh, gaji yang uh, jumlah gaji yang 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 dibayar okay. kemudian uh, bayaran pinjaman balik kepada pihak bank hmm, uh, kemudian bitik. bil air mm -mm. uh, okey kemudian belian-belian uh, bahan yang lain uh, jadi a uh, pihak bank dia nak tahu berapakah jumlah per, uh, pembayaran perbelanjaan yang kita buat mm -hmm. dan penerimaan yang kita terima Oh, ha ini yang akan meyakinkan lagi pihak bank, pihak pelabur untuk beri kita pinjaman Baik. dan melabur dalam perniagaan yang kita lakukan. Oh, jadi inilah penyata aliran tunai yang harus murid-murid ingat dan kuasai, cikgu ya? Ya betul Eli, hmm. uh, sebab ini uh, merupakan uh, elemen aspek yang penting juga untuk dipersembahkan dalam rancangan perniagaan supaya uh -huh. uh, pihak bank yakin dan seterusnya uh, dapat meluluskan ya dapat meluluskan pinjaman. permohonan pinjaman yang kita lakukan ah, itu betul tu baik kita akan berehat seketika cikgu kita okay. kembali selepas ini sebab ada sedikit lagi kita akan sambung pembelajaran kita untuk mata pelajaran perniagaan Topiknya, rancangan perniagaan. jadi teruskan menonton slot menengah atas di tv kpm jangan ke mana-mana KPM. kembali di slot menengah atas di TV KPM. Adik-adik dan murid-murid di rumah, bersiap sedialah kerana kita nak sambung pembelajaran kita hari ini dalam mata pelajaran perniagaan. topiknya adalah rancangan perniagaan bersama dengan Kak Eli dan juga Cikgu Norlina. Baik. Cikgu, kita nak okay. sambung ni cikgu? Ya, kita right. ada sikit lagi. ah, ha -ha, sebab tadi ha. kita ada kongsikan tentang penyataan aliran tunai. Jadi ya. sekarang ini kita nak uh, pergi kepada lampiran pula cikgu ya. Okey, aspek kita ada dua lagi aspek Baik. ini iaitu uh, penutup dan juga uh, lampiran. Okey, dua aspek yang terakhir ini uh, penutup ini sebenarnya menceritakan tentang uh, rumusan ataupun cadangan keseluruhan tentang perniagaan kita dan yang terakhir adalah lampiran iaitu dokumen-dokumen yang dijadikan sebagai sumber sokongan untuk menyediakan rancangan perniagaan. Okey kalau kamu tengok di situ eh cikgu ada lampirkan uh, sijil SSM iaitu pendaftaran sijil pendaftaran perniagaan kita hmm. dan juga produk-produk uh, ini adalah contoh sebenarnya produk-produk uh, yang kita uh, buat hmm. uh, dan juga kita boleh berikan kita punya kad kad perniagaan wow. uh, sebagai uh, dokumen sokongan untuk mengukuhkan lagi rancangan perniagaan kita. Selain daripada peta lokasi dan juga gambar kedai. Ya, betul. Hmm, okay. Baik. Okey. Dan baik cikgu, kita dah belajar macam-macam ya -macam, cikgu ya berkenaan dengan apa penyata aliran tunai lah, kepentingan rancangan perniagaan dan sebagainya dan sekarang ini kita nak uji pula murid-murid dalam talian ni berkenaan pemahaman mereka terhadap pembelajaran yang telah kita berikan dan kongsikan hari ini cikgu boleh boleh okey anak murid cikgu yang berada di dalam talian tadi kita dah belajar 12 aspek penting yang perlu ada dalam rancangan perniagaan kali ini cikgu ada sedikit latihan kita nak uji adakah kamu faham tentang apa yang kita belajar tadi. Okey, sebelum itu, uh, sediakan kertas dan juga pen untuk menulis jawapan. Anak murid cikgu yang berada di rumah boleh juga menyertai cikgu sama-sama untuk kita mencari jawapan. Jawapan. Okey, kita eh, buat sama-sama juga. Ya, betul. jom kita buat bersama-sama. Okey, kita tengok soalan uh, soalan ini, maklumat berikut terkandung dalam satu rancangan perniagaan. Baki awal tunai Penerimaan tunai, perbelanjaan tunai. Apakah rancangan tersebut? Okey, untuk anak murid cikgu, perkara pertama apabila kamu dapat soalan begini, sila garis kehendak soalan. Okey, dalam soalan ini kehendak soalan dia adalah, Uh, apakah rancangan tersebut jadi merujuk kepada stimulus yang diberikan ah uh -huh. uh, iaitu baki awal tunai penerimaan tunai perbelanjaan tunai okey sekarang ni eli uh, kita tak nak mereka uh, tiru uh -huh. uh, kita takut mereka tiru jadi cikgu nak kamu angkat kertas jawapan kamu serentak dengan ya serentak dengan kiraan satu, dua, tiga. Boleh, okay. cikgu. Eli boleh bantu cikgu tak untuk kira? Boleh. Saya akan kira dan murid-murid akan terus. Oh, dah bagi jawapan. Dah bagi jawapan. Kau <laughs> main tulis je tu. <laughs> Cepat betul. Sabar, sabar, sabar. Turunkan semua jawapan. Sabar, Syamil. Sabar, Syamil. Okey, okay. kita kira. Satu, dua, tiga. Okey, angkat. Okay. Semua jawapan apa tu? Eli boleh bantu cikgu tak Baik. untuk baca dapat. jawapan mereka? Uh, Norzihan uh, Norzihan Aiman Iza Iz Zahin uh, Iza dan juga Syamil jawab semua C rancang kewangan. Oh, Haziq okay. tu. Aiman tu kenapa terbalik C tu? Tu apa tu? Okey. Haziq tu apa? Ha, Haziq jawab apa Haziq Haziq? Sama. Betul tak cikgu jawapan mereka? Okey, jom kita tengok apakah jawapan yang diberikan. Jawapannya adalah C, rancangan ya, betul. keuangan. Okey, terima kasih semua. Okey, tengok terima dekat kasih. sini. Bila sebut sahaja baki awal tunai, penerimaan tunai, perbelanjaan tunai itu uh, melibatkan keuangan. Ha, dia dah bagi dah sebenarnya clue dekat okay. sini. Okey. Kita ke kita soalan seterusnya cikgu. Kita soalan yang seterusnya. Ah, Nampak mereka semangat. tak sabar dah ni semangat. Okey. Soalan yang seterusnya okay. manakah antara perkara berikut perlu dinyatakan dalam rancangan pentadbiran kedudukan tapak projek carta aliran proses carta organisasi okay. uh, spesifikasi, spesifikasi tugas. tugas baik mungkin murid-murid uh, dah bersedia okay, kira dikira 1 2 3 angkat terus ya 1 2 3 angkat jawapan Okey, ada jawab C, A, D dan D. Jadi jawapan sebenarnya okay, adalah Okey, jawapan yang sebenar adalah yeah. D. Tepukan untuk syamil dan juga izahir. Okey. Ah Tania, tapi yang ah yang salah tu Aha. ah boleh cuba lagi. Baik. Ah tak ada masalah. Okey, okay, dekat sini okay. minta rancangan pentadbiran, 3 dan 4 carta organisasi dan spesifikasi, spesifikasi tugas. tugas. Okey, okay. cikgu. Okey. Kita seronok betul lah dapat belajar ah. dengan Cikgu Nolina. Cantik orangnya. Ah. Yang sama-sama. Okay. Jadi mungkin Cikgu boleh secara keseluruhannya rumuskan terhadap pembelajaran kita hari ini. Okey, terima kasih Eli. Uh, terima kasih Cikgu ucapkan kepada semua anak murid Cikgu yang berada di dalam talian dan juga yang berada di rumah kerana bersama-sama untuk mempelajari kita punya uh, mata pelajaran pada hari ini. Keseluruhannya, Cikgu lihat pada hari ini anak murid Cikgu yang berada di dalam talian dapat memahami dan memahami serta menge... menguasai ataupun memahami dan juga menguasai ya ataupun... memahami dan menguasai keseluruhan mm -mm. standard pembelajaran kita pada mm. hari ini okay. aa, dan kita nampak eh Ellie, tadi aa, anak murid kita berebut-rebut untuk ha. memberikan jawapan dan berebut-rebut juga untuk memberitahu jawapan mereka oh, jadi baik. dekat sini aa, cikgu nak berikan lima bintang kepada enam anak murid cikgu yang berada di dalam talian, talian. tanya wow. kepada anda semua aa, kerana telah menguasai ...standard pembelajaran kita pada hari, hari ini. Jadi cikgu, kalau murid-murid di rumah pula terlepas dengan latihan yang telah diberikan... ...dan pembelajaran yang telah dikongsikan, di manakah mereka boleh dapatkan latihan pengukuhan? Cikgu? Okay. Untuk anak murid cikgu yang berada di rumah, uh -huh. boleh layari uh -huh. Sumberku di Portal Delima... ...yang tertera di bawah skrin Aha. kaca TV anda itu. Okey. Okey, terima kasih banyak-banyak Cikgu Nur Lina. Sama-sama Elis sebab banyak sangat kongsi ilmu berkenaan dengan mata pelajaran kita iaitu uh, perniagaan, uh, topiknya rancangan perniagaan dan juga terima kasih kepada murid-murid uh, dalam talian dari uh, dua buah sekolah iaitu Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Kelang Selangor dan juga Sekolah Menengah Kebangsaan Lajau Wilayah Persekutuan Labuan sebab sama-sama uh, menjalani proses pembelajaran menjawab uh, latihan dan sebagainya. Jadi, harapnya segala ilmu dan info yang dikongsikan pada hari ini dapat manfaat kepada murid-murid di rumah yang sedang menonton juga. Baik, kita akan berjumpa lagi insyaAllah di dalam slot menengah atas didik TV KPM. Uh, jadi, kita borak-borak cikgu nak sambung tentang peniagaan saya pun. Banyak benda dan soalan nak tanya cikgu. Boleh. Jom, jom kita sambung belajar lagi. Boleh, cikgu. Jadi, kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Ha, jadi pada hari ini saya nak kongsikan kepada adik-adik di sana ha, tiga tips ya bagaimana kita ingin berjaya di dalam bidang perniagaan. Sebagai usahawan kita kena pastikan tiga tips ini kita amalkan. Yang pertama kita perlu ada matlamat ataupun hala tuju di dalam perniagaan kita jadi perniagaan kita me perlulah mempunyai target contohnya kalau katakan kita nak buat target jualan sebulan berapa pun? sebulan contohnya RM200,000, RM300,000 dan sebagainya jadi maksudnya dekat sini kita perlu ada target uh, short term, mid term dan long term yang menuju perniagaan kita itu yang pertama yang kedua dalam bidang uh, perniagaan ini kita perlu sentiasa top up pengetahuan kita, ilmu kita dalam pelbagai aspek perniagaan maupun juga dalam pembangunan diri. Jadi, kita perlu sentiasa upgrade diri kita dengan knowledge ataupun pengetahuan-pengetahuan yang terkini. Banyak aspek seperti pemasaran, seperti pembangunan diri dan sebagainya supaya kita akan sentiasa relevan di dalam industri yang kita jemputi. Jadi, yang ketiga adalah tindakan. Jika kita tidak bertindak, makanya kita tidak akan mempunyai apa-apa hasil. Jadi, saya harap tips ini dapat membantu adik-adik di luar sana untuk lebih berjaya di dalam bidang perniagaan. Sekian terima kasih daripada saya, Coach Riz Jafar. Assalamualaikum dan salam sejahtera. TV KPM